Χριστού μάρου ημούκα ετύπανε μενή. Καρναία λέγε κόρε εμπίμουκα βανή. Κουρμάτι λαδαρίνε ετύπα μαρανή. Ροχινγκέ μουσλιμούν νάτακα. Ροχινγκέ μουσλιμούν νάτακα. Βέτεσε εχί, εχί ευβετή. Ροχινγκέ μουσλιμούν νάτακα. Βέτεσε εχί, εχί. Εκείνο βέχα μάλλο κουρμά, κατήλω μάντάλω μά. Άμμου βέφα εβανή, κέννου βέβη ανιλιά τα κατήβε. Άσχη τα κουλέ ο σφέγγος, μαρουβε γέγγε δανή. Ροχινγκέ μουσλιμούν νάτακα. Ροχινγκέ μουσλιμούν νάτακα. Βέτεσε εχί, εχί ευβετή. Ροχινγκέ μουσλιμούν νάτακα. Βέτεσε εχί, εχί. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua penonton dan pendengar Harap TV yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, misi PAS Relief sebenarnya yang kali kedua, bukan kali yang pertama. Kali pertama pada bulan yang lepas. Jadi pada bulan Oktober baru ni adalah misi yang kedua yang Alhamdulillah saya dan tiga orang anggota kumpulan aktivis media independen kami turut menyertai misi pada kali ini. Dan yang pertamanya saya nak beritahu kepada semua penonton dan pendengar Harap TV bahawa kita perlu sedar sebenarnya apa yang berlaku di Bangladesh ataupun yang berlaku di sempadan antara Myanmar dengan Bangladesh ini, yang mana pelarian yang masuk ke Bangladesh ini sekarang ini berlakunya adalah benar dan real. Ha, ini yang pertama. Saya katakan bahawa berlakunya benar-benar berlaku. Beratus ribu pelarian ini masuk ke Bangladesh. Ini saya tekankan kerana saya, sebab ada di antara kita yang masih tidak mengambil perhatian serius tentang perkara ini. Sedangkan ia adalah satu perkara yang berlaku kepada kaum, satu kaum yang dipanggil Rohingya, iaitu kaum yang paling tertindas sekali di dunia. Dan kaum ini adalah kaum yang satu agama dengan kita. Jadi mereka ni bukan sahaja melarikan diri daripada Myanmar ke Bangladesh, tetapi mereka ada ni mengata ceruk rantau Asia Tenggara dan juga lain-lain termasuk di tanah Arab sendiri. Mereka ni sebenarnya menyelamatkan diri keluar daripada Myanmar kerana tekanan kerajaan Myanmar yang bermacam-macam menyebabkan mereka terpaksa menyelamatkan diri mereka. Dan rata-rata yang kita temui di sana adalah golongan pelarian ini mereka membawa cerita duka yang sama. Mereka berjalan berhari-hari merentas paya bukit. Mereka membawa cerita menggendong anak kecil dengan tiada suami kerana telah dibunuh oleh tentera Myanmar. Dan ada anak-anak yang berjalan berhari-hari itu tanpa memakai alas kaki, tak ada selipar ataupun kasut.
dengan keadaan air mata yang tak telah hilang. Maknanya tidak lagi menangis kerana terlalu keseksaan ataupun kesusahan hidup yang mereka hadapi. Mereka lari sebab mereka menghadapi masalah hidup yang begitu merunting di Myanmar. Maknanya ada berlaku pergeseran saja di sana, maka akan terjadi pembunuhan, akan terjadi penyembelihan, akan terjadi pembakaran manusia secara hidup-hidup, dan mereka diseksa dan dirogol dan sebagainya. Sebenarnya masalah yang berlaku di Myanmar ini, dia telah lama. Dia bukan satu masalah yang baru, tetapi dunia tidak ambil peduli. Kaum Rohingya ini sebenarnya mereka yang tinggal di Myanmar ataupun dulu dipanggil Burma, telah berabad-abad lamanya. Bukan mereka duduk di sana baru saja. Mereka turut berjuang untuk mendapatkan kemerdekaan Myanmar bersama orang-orang tempatan Myanmar. Tetapi apabila selepas merdeka dan kerajaan Myanmar memperoleh kuasa, kerajaan telah membatalkan kerakyatan mereka. Maknanya sejak tahun 1982, Myanmar ataupun Rohingya ini bukan lagi rakyat Myanmar. Jadi sejak itulah mereka mula melarikan diri kerana tekanan hidupan mereka di Myanmar. Jadi sebelum daripada peristiwa baru yang berlaku pada 25 Ogos yang lalu, iaitu apabila tentera junta Myanmar bersama dengan orang-orang Buddha yang ekstremis telah membuat serangan secara besar-besaran. Sebelum daripada itu sebenarnya sudah ada lebih kurang 300,000 orang lebih di Bangladesh itu sendiri yang telah melarikan diri secara perlahan daripada negeri Rakhine. Iaitu negeri Rakhine ini adalah sebenarnya dulu dipanggil sebagai negeri Arakan. Arakan menjadi negeri kepada orang Islam Rohingya ini. Jadi sekarang ini apabila berlakunya perpindahan ini, dan yang terakhir sejak 25 Ogos yang lalu berlaku perpindahan besar-besaran setiap hari, sehinggakan pada hari saya sampai itu pun 10 hari bulan di sana, kita melawat saja kem itu, di tepi-tepi jalan itu ada manusia-manusia yang bernama Rohingya ini baru sampai daripada sempadan antara Myanmar dan Bangladesh. Jadi mereka yang sebelum daripada itu sudah ada 300,000 orang di sempadan itu, dicampur dengan sekarang ini sudah menghampiri lebih pada 500,000 orang. Bermakna sudah ada 900,000 orang pelarian Rohingya di sempadan Bangladesh tersebut. Dan oleh kerana kemasukan yang beramai-ramai ini, kerajaan Bangladesh telah mewartakan satu kawasan yang cukup luas untuk mereka, iaitu kira-kira 760 hektar kawasan di sempadan itu, yang kira-kira lebih kurang 2,000 hektar untuk kesemua pelarian ini membina penempatan sementara di situ. Jadi sekarang ni kira-kira ada 5 buah kem. Antara kem itu adalah Balukhali, Kutu Palung, Tan Kali, Niapara, Leda dan Tekna. Dan semua mereka ini dipenuhi, memenuhi kawasan-kawasan tersebut untuk membina penginapan mereka, iaitu hanyalah sekadar kemah-kemah yang didirikan daripada buluh, yang beratapkan kanvas ataupun plastik, yang berlantaikan tanah sahaja. Bayangkanlah macam mana kesusahan hidup mereka dengan tanpa ada infrastruktur yang lengkap, dan mereka hanya minum air telaga saja daripada telaga-telaga yang dibuat oleh NGO-NGO juga. Alhamdulillah baru-baru ni sebenarnya besi yang baru ini sebanyak 360,000 ringgit
telah dikumpulkan daripada semua rakyat di Malaysia ini dan dapat disampaikan kepada warga Rohingya di kem-kem tersebut. Jadi keutamaan kitanya adalah yang pertama, kita beri sumbangan makanan, food package, food distribution, yang mana selama 2 hari di sana kita telah dapat mengedarkan kira-kira 52 tan makanan kepada ribuan warga Rohingya di sana, iaitu kira-kira 4,000 orang, 4,000 buah keluarga yang telah kita santuni, memberikan makanan yang berupa beras 5 kilo setiap keluarga, dan kemudiannya minyak masak dan kacang dal yang menjadi antara lauk das asas mereka. Dan selain daripada makanan, pengedaran ataupun pembahagian makanan itu, PAS Relief bersama dengan NGO-NGO yang terlibat, termasuk kami juga, dan termasuk beberapa prestasi dekat, antaranya Sabasun Haifa Runcit, telah membina sebanyak 60 tube well. 60 tube well, itu telaga tube. Jadi di merata kawasan, dalam kawasan 760 hektar ini, kita dapat membuat 60 buah tube well. Selain daripada itu, kita juga mendirikan 20 shelter home, iaitu kemah, rumah sementara bagi pelarian, dan alhamdulillah turut kita ukir nama di sebuah rumah ataupun shelter home itu adalah yang disumbangkan oleh Dewan Muslimat PAS Negeri Terengganu. Ya, insyaAllah delegasi daripada Terengganu sendiri, iaitu Badan Perhubungan PAS Negeri Terengganu, akan bersama-sama PAS Relief akan berangkat ke Bangladesh pada 12 hari bulan November akan datang. Dan insyaAllah kita harap rakyat Malaysia akan terus membantu, kerana kita tahu bahawa warga Rohingya ataupun pelarian Rohingya ni, mereka melarikan diri dengan sehelai sepinggang. Mereka tidak bawa apa-apa bantuan ataupun bekalan. Tak ada apa bekalan yang mereka hanya dapat menyelamatkan diri mereka saja. Jadi insyaAllah dengan pemergian delegasi daripada Terengganu ini pada 12 bulan ini, delegasi Terengganu dan saya tadi menghadiri mesyuarat delegasi tersebut, telah meletakkan sasaran, kita akan bawa sebanyak RM300,000 sekurang-kurangnya untuk kita serahkan kepada pelarian ini, supaya dapat mereka menyempurnakan sedikit kehidupan mereka. Dan peluang keemasan ini terbuka, sangat-sangat terbuka kepada semua kita. Tidak kira kita miskin atau kaya, kita boleh menyumbang. Jadi kita harap kita tidak melepaskan peluang keemasan ini untuk membantu terutama saudara-saudara se-Islam kita lah. Dan boleh sumbangan ini boleh dibuat terus kepada tabung kemanusiaan Rohingya yang turut dianjurkan oleh PAS Relief Terengganu atas sumbangan atas nama Dana Ta'awun. Dana Ta'awun Maybank Islami, nombor akaun 5630-6411-3873. Dan kita insyaAllah akan menyampaikannya sendiri kepada warga Rohingya ini, segala bantuan yang kita sama-sama sumbangkan demi untuk kita menyelamatkan, kerana warga Rohingya ini bukanlah lari semata-mata kerana mereka tiada tempat tinggal, tetapi juga mereka lari daripada Myanmar kerana mahu menyelamatkan akidah mereka daripada diperkotak-katikkan, diseksa dan diperlakukan dengan kejam oleh junta Myanmar. Itu saja daripada saya. Bismillahirrahmanirrahim. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, hari ini saya berada di kem
baru sekali berada di tempat di mana agihan sumbangan diberikan. Kita melihat beginilah keadaan setiap waktu. Ribuan pembaris menunggu giliran masing-masing. Baris untuk dapatkan kupon, kemudian setelah dapatkan kupon mereka terpaksa berbaris untuk menunggukan sumbangan daripada orang ramai. InsyaAllah semua sumbangan yang tuan-tuan sampaikan sampai kepada mereka. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membalas sebaik-baiknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.